Yo mismo. Vuelto. Hola, ¿qué tal? Bueno. Nasib. Boop, boop, boop.
Tawa. Istilah ni si Wali tu. 29. Tiga balik. Lima. Satu. One ball. Sono a salire tempo, ora mi sono divinato matematica. Mollon. Per il suo e tu non me ne hanno un bravo, sarei proprio voi. Di mezz'aria, di mezz'aria. E di che secondo? Fa due, fa due. Bye.
14. Airo, ven jaga ni lo. Thank you.
asap dimi. Oh. Tiga. One ball. Baru still ada di koran. Tekuri.
dia masuk kok. Kok ini? Oh, Mak. Isi nang kurang sisa di mana tadi? Ba? Pasang seng. Isi nang kurang sisa. Oh lo. Dia mas mana box sini tahu? Oh, oke. Okay. Si, bulu. Kang masih beko? Pasang sih udah. Oh, berarti sa sali mana pak masalah? Oh lo. Oke. Okay. Yo sempa ya. Oke, baik cover dulu. Dia masih tembak sendiri tau. Udah. Terima kasih.